Muhammad Yusuf Arba'in yang berusaha Puan Noliza dan Puan Syahira dan kepada semua jemaah-jemaah yang dikasihi dan dirahmati Allah. Saya Mazida Abdul Razak mewakili Persatuan Wanita saya Mazida Abdul Razak mewakili Persatuan Wanita Islam Prihatin akan menjemput ustaz untuk memulakan pengajian kita pada pagi ini Sekian, terima kasih Dipersilakan Ustaz Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi Wa man walah amma Terima kasih Kita ucapkan jazakallahu khairah Kepada Kak Mazidah di atas pembukaan majlis ilmu kita pada pagi ini tuan-tuan dan puan rahimani wa rahimakumullah kita memulakan pengajian kita pada pagi ini dengan kita melafazkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kita mengucapkan puji-pujian alhamdulillahi ladzi bi ni'matihi tatimussalihat alhamdulillahi alamin di atas uh, limpah kurniaan Allah Subhanahu wa taala selawat dan salam kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana telah memberikan kita petunjuk membimbing kita sehingga kita mendapat nikmat iman kita mendapat nikmat Islam insyaallah pada pagi ini seperti yang diwar-warkan kita akan menyambung siri yang kedua berkenaan dengan tajuk kelebihan-kelebihan yang ada pada ibadat korban. InsyaAllah uh, saya akan paparkan nota sekejap lagi. Sekejap ya. Okay, sekejap. Bismillahirrahmanirrahim warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita uh, diberikan ruang, diberikan peluang oleh Allah untuk kita memperbanyakkan amal soleh kerana kita berada pada 10 uh, yang awal pada bulan Zulhijjah. Jadi untuk uh, mengingati kembali tuan-tuan dan puan-puan boleh merujuk kepada nota Uh, juga pada rakaman yang kita pernah bicarakan tentang kelebihan-kelebihan yang ada pada bulan Zulhijjah. Hari ini kita berada pada 4 uh, Zulhijjah 1443 Hijrah. Semoga pertemuan kita uh, diberikan berkat oleh Allah pada pagi ini diakhiri juga dengan keberkatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ikhlaskan niat kita semata-mata kita belajar ini kerana Allah Subhanahu Wa Taala kita nak tambah baik amal kita kita nak tambah baik cara kita beribadat kepada Allah dengan kita merujuk kepada ayat-ayat al-Quran dan juga hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam saya akan paparkan nota berkenaan dengan kelebihan-kelebihan ibadat kurban pada uh, dua minggu yang lalu iaitu pada hari Isnin, minggu ketiga pada bulan yang lalu kita telah pun menyebutkan tentang hukum melakukan ibadat korban ini kesimpulannya bahawasanya bagi sesiapa yang mampu uh, untuk dia berkorban melakukan ibadat korban maka ia dituntut untuk menyembelih haiwan Ternakan untuk dibuat sebagai korban. Kemudian kita juga telah sebutkan sebelum daripada ini bahawasanya uh, di sana terdapat banyak kelebihan yang ada pada ibadat korban. So yang pertama telah pun kita jelaskan pada siri yang pertama tujuan ibadat korban ini dilakukan adalah untuk kita menghidupkan salah satu syiar agama Allah. Alhamdulillah, ibadah korban ini menjadi satu ibadah yang di negara kita khususnya memang selalu dilakukan. Namun, kita kena kita kena membezakan antara majlis yang sambutan tahunan, ya. tetapi ibadah korban ini dia bukan majlis yang kata orang nak sekadar nak memeriahkan tetapi ibadat kurban ini dia ada kaitan dengan agama dia ada kaitan dengan syiar jadi kalau kita berusaha walaupun kita tak mampu tetapi kita membantu kita mengajak orang untuk melakukan ibadat kurban maka moga-moga kita termasuk di kalangan manusia yang dia mengagungkan syiar Allah Subhanahu wa taala. So maklumat ini telah kita sebut berdasarkan surah Al-Hajj ayat yang ke-32. Ya kita akan jumpa perkataan syiar Ilallah. Jadi kelebihan orang yang menghidupkan, mengagungkan syiar Allah ini pada hari-hari yang di lakukan ibadat korban, kita termasuk di kalangan salah seorang yang dalam hatinya ada rasa taqwa. Kita telah sebutkan pada suratul hajj, ayat 32. Kemudian pada uh, siri yang pertama, uh, kita telah sebutkan bahawa ibadat korban ini merupakan di antara ibadat yang boleh membuktikan, yang menunjukkan kita ini bersyukur kepada Allah di atas segala nikmat yang Allah beri kepada kita. Maka salah satu cara bersyukur kepada Allah bagi sesiapa yang dia mampu, dia lakukanlah ibadah-ibadah kurban. Perkara yang kedua ini, kelebihan yang kedua ini sebenarnya adalah berpandukan kepada surah Al-Kawthar ayat yang pertama sehinggalah kepada ayat yang kedua apa kaitan Al-Kawthar dengan ibadat korban yang kita nak lakukan? Jawapannya jawapannya adalah ibadat korban termasuk di antara Al-Kawthar. Yang uh, uh, Al-Kawthar adalah kebaikan. Jadi, kaitkan dengan diri kita Nabi SAW Allah telah sebut dia dapat banyak kebaikan. Maka kita pun dapat banyak kebaikan, dapat nikmat. Maka apabila Nabi SAW mendapat kebaikan, maka Nabi diseru oleh Allah untuk mensyukuri nikmat Al-Kawthar itu dengan melakukan ibadat sembelihan disebut dengan ayat Wanhar. Wanhar maknanya sembelihlah kurban. Jadi ambil ayat ini pakaikan kepada kita bahawa Allah bagi kita nikmat yang banyak sehat tubuh badan boleh belajar dapat lagi kita hidup di muka bumi Allah taala maka kita lahirkan rasa syukur kita dengan kita melakukan ibadah kurban kemudian yang ketiga juga telah kita sebutkan pada siri yang siri yang lalu bahawa ibadat kurban ini merupakan di antara salah satu cara yang paling terbaik untuk kita mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala semasa kita berada pada awal awal bulan Zulhijjah untuk mengukuhkan lagi uh, tentang ibadah kurban ini adalah cara kita nak taqarrub kepada Allah, kita nak mendekatkan diri kepada Allah maka eloklah kita uh, mengambil uh, teladan kita mengambil pengajaran daripada kisah dua anak Adam yang Allah Taala ada ceritakan di dalam surah Al-Maidah. Uh, maknanya dalam sejarah manusia manusia yang awal awal yang pernah mendekatkan diri kepada Allah dengan mereka Uh, melakukan uh, uh, mereka mendekatkan diri kepada Allah dengan uh, mengeluarkan sesuatu untuk dipersembahkan kepada Allah. Begitu juga dengan kita semua. Kita mendekatkan diri kita kepada Allah melalui menyembelih haiwan ternak jadi pada zaman manusia yang awal-awal seperti kisah dua anak Adam ni mereka pun uh, ada cara mereka nak mendekatkan diri mereka kepada Allah iaitu dengan mereka mempersembahkan sesuatu kepada Allah. Daripada kisah ini dia ada kaitan dengan uh, macam mana kita nak pastikan ibadah korban kita itu diterima oleh Allah. Jadi, kisah Dua Anak Adam ini merupakan kisah yang pertama manusia yang mempersembahkan uh, korban mereka kepada Allah SWT. Wa wa okay. Jadi, untuk kita meng, uh, apa, menghayati, untuk kita mengambil teladan, mari kita perincikan sedikit tapi tidaklah terlalu uh, panjang. Kita melihat kepada ringkasan cerita Dua Anak Adam ini. Okay. dalam surah al-Maidah pada ayat nombor 27 saya kita hanya ambil satu ayat saja kerana kisah dua anak Adam ni dia ada beberapa lagi ayat-ayat yang lain tapi kita hanya nak melihat kepada cara mereka berdua mendekatkan diri kepada Allah mendekatkan diri kepada Allah itu uh, dikaitkan dengan perkataan qurbah Ha, dikaitkan dengan perkataan qurbah daripada perkataan qurbah ha, dia akan jadi kurban daripada perkataan qurbah itu yang kita kata taqarrub jadi dekat ayat ni kita akan jumpa perkataan il qurbah okay. Allah Subhanahu wa taala meminta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk membawakan kisah dua anak adam ini kepada manusia yang ada pada zaman nabi tambah-tambah pula nabi berhadapan dengan uh, golongan yahudi nah, orang yahudi ni golongan yang memang tak tepati janji uh, golongan yang apa kita panggil uh, golongan yang suka Uh, Menyeksa orang-orang yang beriman Maka kisah dua anak Adam ni Menjadi menjadi teladan kepada mereka uh, Kalau mereka suka untuk menyakiti orang beriman Ada watak itu pada salah satu anak Anak Nabi Adam Kalau mereka orang yang mukir janji Mereka juga watak itu ada pada kisah Dua salah satu kisah daripada dua anak Adam ni. kan salah satu dia akan dibunuh. Nanti kita kita bacakan ayatnya dulu. Allah mengatakan wassul alaihim nabaa bani adam. Ceritakanlah kepada mereka kisah dua orang anak Adam. Kedua okay, orang anak Adam ini uh, tidak dinyatakan nama mereka itu sebenarnya siapa. Yang paling penting dua orang anak Nabi Adam Ha, kita salah kalau kita kata satu, salah kalau kita kata tiga atau lebih. Mesti dua orang je. Ha, tapi kita mendengar ada dikatakan namanya Khabil, seorang lagi namanya Habil. Okey, kita letaklah nama apa pun tak apa. Yang paling penting dua anak Adam. Yang mereka ini, Nabi kata Allah kata, cerita mereka ni cerita yang memang bilhaq. Cerita yang sebenar-benar, cerita yang memang kisah benar. Okey. Apa kisah dua anak Adam ni? Inna qurba iaitu ketika mereka berdua mendekatkan diri kepada Allah dengan mereka mempersembahkan kurbanan. Mereka mempersembahkan kurban. Jadi orang Melayu sebut ibadat kurban, ibadat kurban tu betul juga ibadat kurban, perkataan kurban dalam bahasa Al-Quran adalah berkaitan dengan dekat, mendekatkan diri kepada Allah. Okey. Jadi kedua-duanya ni pun mendekatkanlah diri kepada Allah dengan mereka mempersembahkan kurban. Okey. Setelah mereka mempersembahkan kurban, fatuqbil min ahadihima. Lalu seorang dari antara keduanya diterima korbannya. Walam yutaqabbal minal akhar. Dan seorang lagi tak diterima ibadah korbannya. Lepas tu kita kena ambil teladan daripada kisah ini. Bila tentu kita korbankan 10 ekor lembu untuk kita seorang yang korbankan. Bila tentu Allah terima ibadah itu bagi sepuluh-sepuluh lembu itu. Mungkin satu je Allah terima, sembilan Allah tak terima, tapi kita haraplah ibadat itu Allah Ta'ala terima. Tetapi dalam sejarah kisah dua anak Adam ini, kisah benar. Satu Allah terima, satu Allah tak terima. Yang Allah tak, yang Allah terima tu kenapa? Sampai macam mana Allah tu boleh terima ibadah dia? Okay, kita tengok ayat yang selanjutnya. Ayat sama juga. Kita lihat. Uh, yang ibadah korbannya tak diterima, dia dia buat tindakan apa? Dia kata, Qala la Dia kata, sesungguhnya aku akan membunuhmu. Uh, yang yang mengancam untuk membunuh uh, salah seorang tu adalah dikaitkan dengan ibadahnya tak diterima. Dia ada, buat, dia ada menyembahkan sesuatu untuk diangkat ke langit oleh Allah Azza wa Jalla. Nanti saya akan sebutkan macam mana orang terdahulu ibadah korban mereka ini diangkat naik ke langit. Ada ayat menceritakan kalau dulu akan ada api yang sambar ibadah tu naik ke langit. Yang mereka persembahkan tu naik ke langit. Jadi dalam kisah ini, yang tak diterima ibadah korbannya, dia telah mengancam seorang lagi yang diterima ibadah korbannya. Dia kata, La aku, tulak. aku akan membunuhmu. Okay, kenapa? Kenapa yang ibadah korbannya tidak diterima, dia mengancam untuk membunuh seorang lagi yang ibadah korbannya diterima. Di sini kita dapat jawapan sebenarnya. Jawapannya kenapa? Jawapannya adalah kerana dengki. Dengki yang seorang lagi yang ibadah dia tak diterima, yang seorang lagi ibadahnya diterima. Okay. Daripada dengki sebab apa? Sebab dengki dekat sini, dengki kerana seorang ibadah terima, dia punya tak diterima. Ha, di sinilah memberikan kita jawapan. Memberikan kita jawapan bahawa kenapa mereka berdua ini mempersembahkan sesuatu untuk dijadikan korban kepada Allah. Saya ambil sikit waktu saja. Okey, pendapat yang tepat. Tuan-tuan ya, boleh rujuk dalam tafsir Ibn Kathir. Tuan-tuan rujuk dalam tafsir Ibn Kathir. Al-Imam Ibn Kathir. Dia telah menukilkan dua cerita. Ada dua riwayat. Ada dia kata, ada ulama kata, kenapa mereka buat ibadat korban? Kerana ada kisah nak menentukan siapa yang patut berkahwin dengan dengan salah seorang perempuan anak Nabi Adam tu. Ha. Maknanya mereka mempersembahkan ibadat korban tu kerana nak berebutkan seorang wanita. Riwayat tu ada. Dan kita tafsir ada. Tapi adakah itu yang sebenarnya? Tuan-tuan banyakkan lagi baca, buka tafsir Ibn Kathir. Sebenarnya kata al-imam ibnu kathir ada satu riwayat daripada ibnu abbas bukan kerana berebutkan seorang perempuan tetapi adalah disebabkan dengki ibadah korban dia tak diterima sebenarnya kenapa dia sampai dengki kerana dalam riwayat ibnu abbas tu zaman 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 nabi adam tak ada orang miskin yang yang boleh diberikan sedekah. Maksudnya sedekah tu sepatutnya bagilah pada orang miskin, tapi pada zaman tu tak ada orang miskin nak diberikan sedekah. Kita kalau nak dekatkan diri kita kepada Allah, kita bersedekah. Tetapi pada zaman itu, riwayat Ibn Abbas yang ada dalam tafsir Ibn Kathir dinukirkan juga oleh Al-Imam Al-Tabari bahawasanya tak ada orang nak bersedekah. Jadi mereka macam mana mereka nak dekatkan diri kepada Allah, maka mereka pun mereka pun buatlah Mempersembahkanlah ibadat korban tu. Okey. Riwayat macam-macam kita dengar. Uh, ada yang kata, uh, ada yang kata mereka uh, mempersembahkan haiwan seperti kambing, ada yang bagi hasil uh, tanaman. Okey. Apa pun pentaksiran dia yang paling penting adalah sesuatu yang dipersembahkan oleh seorang dan seorang lagi mempersembahkan sesuatu tapi Allah tak terima. Okey, kita dikatakan cerita dia. Jadi daripada kisah itu kata Ibn Kathir, dia kata, asar riwayat Ibn Abbas ni menunjukkan bahawa mereka bukan mempersembahkan ibadat kurban tu kerana wanita yang mereka nak kahwini tetapi kerana ibadah ibadah korban itu sendiri. Ha. Kata Ibnu Abbas, dia kata apabila ibadah korban seorang tu telah diterima, jadi telah viral. Viral kata, oh ibadah korban si kita letaklah nama dia letaklah nama dia supaya mudah nak faham. Okey, orang kata, oh ibadah korban habil telah telah diangkat naik ke langit. Ha. Lepas tu seorang lagi orang cerita lah tapi seorang lagi Qabil tu ibadat korban Allah tak terima. Ha, jadi disebabkan sakit hati mendengar apa yang sedang diperkatakan maka si Qabil itu sebenarnya sebenarnya kita pun tak tahu nama dia sebenar. Itu itu kena masuk perkara yang lain lah. Okay. Yang ibadat dia tak terima tu dia telah dengki dia rasa marah, hasad, maka dia membunuh tapi kita nak dapat jawapan sebenarnya. Kenapa apa rahsia yang seorang anak Adam ni ibadah dia diterima? Tadi kita dah katakan. Tak kisahlah dia mempersembahkan apa pun. Kita jangan bincang tentang apa yang dipersembahkan tu. Yang paling penting fakta yang tak boleh ditolak ibadah dia yang dipersembahkan tu Allah terima. Itu saja. Okey. Jadi dia bagi tahu rahsianya dia kata innama ya taqabbalullahu minal muttaqin. Ha, itu penting. Ayat tu tolong gariskan. Ayat tu yang kita nak pegang. Ha, dia kata apa? Dia kat sini. Dia kata sesungguhnya Allah hanya menerima ibadah korban daripada orang yang ada takwa. Orang yang ada takwa. Cuba tanya diri kita yang sudah pun berniat untuk buat ibadat korban. Tanya diri kita, kenapa kamu buat ibadat korban? Tanya. Tanya diri kita. Setiap tahun kita buat. Adakah kerana kita nak popular? Nak menunjukkan aku orang yang banyak duit boleh buat ibadat korban? Ataupun niat kita untuk bersaing, oh majik sana banyaklah, persatuan kita sikitlah, kita kena lawan lagi. Adakah itu niat kita? Ini yang perlu kita bersihkan. Tanya, kenapa aku membelanjakan sedikit uang ini untuk buat ibadat korban? Sebab kita bimbang. Niat kita tu menyebabkan kita sama seperti mana watak salah seorang anak Nabi Adam yang ibadat korbannya Allah tak terima. Ini penting. Sebab tu saya letakkan kisahnya di di sini. Okay. InsyaAllah nanti kita akan bincangkan lagi pada penghujung daripada tajuk ini, kita akan masuk kepada tajuk kesempurnaan ibadat korban. Tanya diri kita. Bersihkan hati kita. Kita buat semata-mata kerana Allah. Buat kerana Allah. Kita jadikan ibadat korban ni adalah sebagai sebagai cara kita nak dekatkan diri kita kepada Allah. Apabila kita dekatkan diri kepada Allah, kita Allah jadi suka dekat kita sebab kita sanggup kita menghidupkan syiar dia, kita syukur kepada dia dengan sukanya Allah itu Allah jauhkan kita daripada api neraka. Allah Ta'ala jauhkan kita daripada kemurkaannya tapi Allah bagi sayang. Itulah tanda orang bertakwa. Makna erti kata dia buat itu adalah semata-mata nak cari reda Allah. Rahman Allah. Baik. Sentuhlah perempuan muslimin dan muslimat rahimahkumullah. Ini ayat yang membuktikan bahawa orang dahulu ibadat kurban mereka dilakukan cara dia api sambal kita tengok dalam surah al-imran ayat 183. Nah dekat sini kita akan jumpa uh, ini kisah orang-orang Yahudi ya. Eh. Mereka ni uh, saya tertinggal kut kurang Kuluhu. Oh saya baca tertinggal ayat dia ni. Okey, kita tengok surah Ali Imran ayat nombor 103. Ah uh, cerita tentang orang dahulu ibadat dalam kitab-kitab dahulu memang ibadat korban mereka tandanya Api telah mengambil, telah memakan korban yang mereka lakukan Cuma saya tertinggal ayat Ali Amran ni Sekejap tuan-tuan Bagi eh. okay, saya tengok sekejap uh, Ayat 183 Saya tertinggal, saya terpotong ayat dia 183 sekejap Surat Ali Amran, muka surat nombor uh, 74 Maafkan saya sekejap, saya ambil waktu Ya, muka surat nombor 74 empat. Alia Amran. Saya rasa kita tinggal perkataan an dekat situ. Okey. Dekat sini. Okey. Dekat ayat ni kan. Ayat tu kata Hatta ya'tiyana biqurbanin tak ha, Tengok ayat nombor 183. Ta'kuluhu okay. ha. Saya tertinggal. Uh, tak kuluhu 183 di sini. Ya, yeah, saya tertinggal perkataan and now. Sepatutnya kat sini dia ada and now. Sementara maaf tuan ya, tolong tolong baiki ya. Uh, dia kat sini. Ha, uh, dia kat sini. Dia ada perkataan tak kuluhu nauru. Okay, kita nak tengok kisah orang dulu kan. Tengok orang Yahudi ni dia kata macam ni. Orang Yahudi ni macam-macam alasan dia. Dia macam-macam alasan dia. Dia dia cakap apa? Dia kata sebenarnya Allah telah memerintahkan kami dalam kitab Taurat kami. Kami jangan beriman. Jangan kami cepat-cepat nak beriman kepada mana-mana Rasul sehinggalah dia membawa kepada kami korban yang dimakan oleh api. Uh, orang Yahudi ni, dia macam-macam buat alasan. Dia tak nak beriman dengan Rasul macam-macam. Tapi, tapi maklumat tu betul lah. Uh, tapi sebenarnya kalau kita baca ayat seterusnya, Rasul ni dia dah buat semua lah. Kan dah tunjuk mukjizat dah apa tapi mereka tak mau beriman. Tapi kita nak ambil maklumat kat sini, dahulu ibadat korban itu dimakan oleh api. Api sabar. Menandakan ibadat korban tu diterima. Seperti yang saya sebutkan tadi. Okey, kesimpulan dia adalah ibadat korban ini adalah ibadat yang merupakan cara kita nak dekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Di inilah di antara amalan ataupun ibadat yang sangat sangat dituntut. ibadat lain tu banyak ibadat kepada Allah tu. Pada 10 Zulhijah tu ada banyak ibadat. Tetapi besarnya 10 Zulhijah tu akan ataupun 11 12 13 Zulhijah kan ia sangat sinonim dengan ibadat yang yang memang terbaik untuk kita buat amal soleh adalah menyebelah ibadah kurban okey jadi kita lanjutkan dengan yang uh, keempat uh, saya sampai yang ketiga kan uh, yang keempat okey yang keempat Okey yang keempat ni kalau kita jadikan tahunan kita kan 10 11 12 13 Zulhijjah ini kita hidupkan dengan buat ibadah kurban maka sebenarnya kita telah mengikuti meniru cara pa ibadah para nabi alaihi wassallatu yang terdahulu kita hidup mesti nak hidup macam cara pada nabi betul tak kita nak hidup di atas jalan yang lurus kita nak hidup hidup orang-orang yang dijanjikan syurga oleh Allah maka kita jangan ikut orang ramai kita kena ikut macam mana kehidupan para nabi dan nabi yang sudah pasti kita kena ikut adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu kita katakan kalau kita nak buat ibadah, nak buat amal, nak buat amal, kita mesti tengok Nabi buat macam mana. Ha, Nabi buat apa? Ikut Nabi. Okey, kita lihat ayat Quran dalam surah Al-Hajj ayat nombor 34. Okay. Allah menyebutkan bahawa "A'udhu billahi minasyaitanir rajim walikulli ummatin ja'alna mansaka mansaka. Okay, bagi tiap-tiap umat kami syariatkan ibadah menyembelih kurban. Perkataan mansaka ni adalah ibadah menyembelih kurban. Dia panggil nusuk. macam kita selalu baca dalam doa iftitah tu inna wa nusuki wa nusuki wa wa wamati perkataan wa nusuki tu maksudnya ibad, uh, ibadahku maksudnya ibadah dikaitkan dengan ibadah sembelihan korban jadi Allah kata tiap-tiap umat sebenarnya kami syariatkan mereka ada ibadah menyembelih korban So apabila mereka menyembelih ibadah kurban, mereka akan sebut nama Allah Azza wa Jalla di atas sebab Allah beri kepada kita haiwan-haiwan ternakan. Okay. Kalau kita lihat kisah Nabi yang jelas menunjukkan kepada kita asal disyariatkan ibadah kurban ini dikait kan juga dengan kisah Nabi Ibrahim telah diperintahkan oleh Allah di dalam mimpi untuk menyembelih anaknya iaitu Nabi Ismail alaihi salam untuk dijadikan sebagai sebagai apa? untuk disebelih dia untuk dibuktikan ujian itu ini kita fahamlah jadi saya tak perlu nak bincang Uh, saya tak perlu nak bincang panjang lebar. Okey, itu ayat 102. Okey, kemudian Nabi Ibrahim pun dia pun baringkan anak dia. Uh, kita baca kat situ falamma aslama wa lil jabin. maka apabila Nabi Ibrahim nak sembelih anak dia, lalu Allah panggil Nabi Ibrahim. Ya Ibrahim, wahai Ibrahim. Laqad qad sadaqat ruya engkau telah membenarkan mimpi itu. Allah kata, engkau ikut ya mimpi yang kami cakap kepada engkau ni kau telah buktikan mimpi itu, maka Allah Taala kata inna kadzalika najzil muslimin. Oleh kerana engkau telah membuatkan kebaikan dengan percaya mimpi itu, ikut segala perintah mimpi itu, kami balas engkau ini dengan kebaikan kebaikan. Allah Ta'ala kata sebenarnya perintah menyembelih anak kau tu hanyalah ujian saja kata Allah. Hanyalah testing saja kata Allah. Maka Allah buat apa? Wa fadainahu dan kami tembus anaknya itu dengan seekor binatang sembelihan yang besar. Ha, dekat sinilah kita kalau kita nak buat ibadat sembelih ibadat korban, kita kena cari haiwan yang azim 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 tu maksudnya binatang sembelihan yang besar sehat yang banyak isi dia sebagai mengikuti apa yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Okey, kemudian kemudian kita tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam buat apa Nabi sallallahu alaihi wasallam nabi yang kita cinta yang kita kasihi yang kita rindui kan sebut nama nabi apa memberi kesan pada jiwa kita pada emosi kita kan maka apa kata Anas bin Malik radhiyallahu anhu Anas bin Malik kata nabi sallallahu alaihi wasallam telah berkorban telah melakukan sembelihan korban bika bashaini dengan dua ekor kambing cantan amlai amlahaini aqranaini warnanya putih bercampur hitam ar aqranaini yang mempunyai kedua tanduk nabi sendiri melakukan ibadah kurban dengan menyembelih dua ekor kambing jantan yang bertanduk dan Nabi sendiri menyembelih dengan kedua tangannya. Nabi membaca bismillah ketika nak menyembelih dua kibas tu. Nabi bertakbir dan Nabi meletakkan kaki baginda di hujung leher kambing tersebut. Jadi kat sini kita dapat belajar salah satu daripadanya memang sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita ni yang melalui 10 Zulhijjah, 11, 12, 13 Zulhijjah ni kita nak hidup macam mana cara Nabi melakukan hidupkan uh, bulan Zulhijjah itu antaranya melalui ibadah korban. Okay. Kalau kita baca hadis yang lain, eh, kalau kita baca dalam hadis yang lain, Okey. Nabi berapa tahun Nabi Nabi duduk di Madinah? Kita tahu Nabi duduk kat Madinah 10 tahun. Okey. 10 tahun Nabi duduk kat Madinah, tiap-tiap tahun Nabi me, melakukan ibadah korban berdasarkan hadis riwayat Al-Imam Tirmizi. Ah tapi saya tak letakkan hadis tu dalam nota Uh, kata Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu dia kata aqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil madinati ashra dia kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tinggal di Madinah selama 10 tahun apa nabi buat uh, nabi apa apabila nabi berada dekat Madinah ashra sinina yudhhi nabi berkorban sepanjang 10 tahun tu maknanya tiap-tiap tahun Nabi melakukan ibadah kurban jadi kita ni kita kena kita kena ambil maklumat ni supaya kita tak nak ibadat kurban tu dia jadi macam seperti event pula uh, seperti macam dia sepajak seperti kata nak uh, kata sekadar untuk menyerikan sekadar nak macam dah biasa buat sangat ni kadang-kadang orang dah hilang ruh tu berkorban. Jadi apabila kita buat korban ni kita ingat oh Nabi sallallahu alaihi wasallam 10 tahun duduk kat Madinah. Tiap-tiap tahun Nabi buat ibadat korban. Jadi itulah yang perlu kita itulah yang perlu kita kongsikan bagi tahu pada anak-anak kita. Kan kalau tak kalau kita tak mampu buat ibadat korban tanya anak-anak kita. Kan tak nak buat ibadat korban ke? Uh, tak nak tiru macam Nabi sallallahu alaihi wasallam ke? Kita ni kan umat Nabi. Mak tengok kamu ni mampu, kamu, kalau kamu, tak mampu, kenapa dia tak kongsi? Buat untuk satu ibadah korban untuk keluarga kita supaya kita ini hidup seperti mana Nabi SAW hidup. Ini kan syiar Allah. Kita ambil balik yang kita cerita tu. Banyak dah Allah bagi rezeki kepada kita kan. Jadi kita kata, buatlah ibadah korban. Ambil balik kelebihan satu, kelebihan dua, dan kelebihan tiga, sampai ke kelebihan empat supaya generasi akan datang mereka melalui setiap waktu buat ibadat itu dikaitkan dengan agama bukan kerana mak dia buat bukan kerana uh, bukan tapi kita buat adalah kerana Allah ikut Rasul teragungkan syiar Allah jadi kita masuk kepada kelebihan yang kelima ha, kelebihan yang kelima ibadat korban ni dia merupakan ibadah dan amalan yang paling mulia. Puasa mulia juga, solat mulia juga. Yang tu wajib tu kita buatlah. Tapi dalam banyak-banyak amalan yang sunat mu'akad, maka ibadah kurban ni dia sangat besar. Dia tak sama tuan-tuan. Kalau tuan-tuan mensedekahkan, uh, kata orang lah, satu bahagian 800 ringgit, lembu dengan nilai tak sama macam RM800 di dilakukan dengan menyembelih haiwan. Jadi kita tengok yang nombor ni apa dalil dia. Okey dalam hadis yang sahih ya, riwayat al-Imam Mutrimizi. Okey. Hadis ini sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud tidak ada amalan yang dilakukan oleh anak Adam pada hari An-Nahri hari Al-Dhuha ataupun hari Sembelihan lepas tu kita kata Aidil Al-Dhuha Aid hari raya Al-Dhuha adalah Sembelihan kita sebut hari apa ni hari Aidil Al-Dhuha hari Sembelihan tapi kita tak buat Sembelihan dah kita mampu ada jadi tak kenalah penama pun Aidil Al-Dhaha. Okay. Ataupun namanya adalah Hari an ah, Hari Sembelihan. Tengok Nabi kata, tidak ada amalan yang dilakukan oleh anak Adam pada hari Sembelihan yang lebih ahabba ilallahi yang lebih dicintai oleh Allah min ihraqid dam selain daripada menumpahkan darah Ha, nah, tengok. Tengok. Perhatikan baik-baik pada perkataan amalan yang lebih dicintai oleh Allah selain menumpahkan darah. Nah, maksudnya menumpahkan darah itu maksud dia adalah menyebelih haiwan ternakan. Tambah-tambah pula tetap perempuan masa hari sembelihan tu hari apa? Kita pernah belajar sebelum ni tahun lepas kita pernah belajar dalam hadis riwayat Abu Dawud, Nabi kata, 10 Dhul Hijjah itu hari apa? Kita tengok hadis ni. Nabi kata, A'azumul ayyami inda Allah, hari yang paling agung. Tuan-tuan, dengar kan banyak dalam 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 WhatsApp, dalam media sosial dikongsikan. Alhamdulillah. Terima kasih kepada rakan-rakan kita yang kongsi maklumat tentang kelebihan 10 awal bulan Zulhijjah kan. Alhamdulillah betul. Tetapi dalam 10 Zulhijjah tu hari yang paling agung di sisi Allah tabaraka wa taala adalah yaumun nahri iaitu hari an nahri iaitu hari sabelihan nah, jadi agung kala hari yang ke-10 bulan Zulhijjah itu dengan ibadat sembelihan. hari itu hari yang paling agung pada 10 Zulhijjah itu dan dan hari itu kalau kita buat ibadat kurban menjadi amalan yang lebih dicintai oleh Allah Azza wa Jalla. Itulah kelebihan dia. Moga-moga kalau sebut lebih Allah cinta ni sudah pasti gandaan pahala dia banyak. Yang pertama, dah lah kita berada pada bulan haram. Kita dah cerita dah kelebihan bulan haram. Lepas tu pula, kita melakukan ibadat itu pada 10 Zulhijjah. Hijjah Bulan Dhul Hijjah pula tu Masa sudah pasti gandaan dia sangat tinggi oleh Allah SWT Lepas itu Nabi mengatakan Nabi kata sesungguhnya ia akan datang nanti pada hari kiamat Ibadat Qulman itu akan datang pada hari kiamat Dengan tanduknya Dengan bulunya Dan dengan kukunya dan sesungguhnya darah tersebut akan sampai kepada redha Allah Subhanahu wa taala sebelum ia jatuh ke bumi maka bersihkanlah jiwa kamu dengan ibadat kurban. Nah, ha, bergembira dengan ibadat kurban tu. Okey ini kelebihan yang, keberapa? yang keempat yang eh, kelima. Dan last sekali akhir sekali apa yang kita dapat melalui ibadat kurban? kita dapat masuk ke dalam syurga. Kalau niat kita betul, syarat-syarat korban -syarat itu betul sempurna, memang laluan ke syurga antaranya adalah dengan ibadat korban. Apa dalilnya? Okay, dalilnya, kalau kita rujuk dalam hadis riwayat Ibnu Majah, Nabi SAW kan pesan kepada kita, Wahai sekalian manusia, sebarkanlah salam. Berilah makan. Berilah makan. Sambunglah silaturrahim. Solatlah di malam hari. Lepas tu Nabi kata di hujungnya, niscaya kamu akan masuk syurga dengan diiring ucapan salam. Ha. Ibadat kurban dikaitkan dengan memberi makan. Memberi makan adalah dengan Mencederak dengan memberikan daging mentah kepada orang lain. Kita beri makanlah tu, tapi makan yang belum dimasak, tapi makanan mentah daripada daging. Wush, daging tu macam-macam boleh masak. Seorang so, yang dapat orang yang dapat daging tu dia boleh makan dengan macam-macam cara dia boleh buat. Maknanya kita termasuk orang yang memberi makan. Apabila kita termasuk orang memberi makan dikaitkan dengan apa? Tadkhulul jannata bisalam. Akan masuk syurga diiringi dengan ucapan salam. Inilah kelebihan memberi makan. Tetapi memberi makan adalah dengan memberi daging mentah kepada orang lain. Kemudian terdapat perempuan. Saya nak nukilkan beberapa ayat Quran yang memang Allah kata ibadah kurban tu adalah istilah memberi makan. Saya ambil potongan ayat surah Al-Hajj ayat 28. Allah kata a'udzubillahi minasyaitanir rajim fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir. Allah kata maka makanlah sebagian daripadanya. Ha, maknanya dekat sini ibadah kurban kita kena makan sikit dagingnya. kena ambil juga sedikit sebab Allah kata fakulu makanlah. Allah tak suruh, Allah tak kata semua itu, tapi Allah kata makanlah sedikit daripadanya. Wa atimu dan berilah untuk dimakan. Nampak tak? Berilah untuk dijadikan makanan kepada al-ba'is al-faqir, kepada orang yang susah lagi fakir. Nah, dekat sini istilah saya sebut tadi adalah memberi makan kita juga yang yang buat ibadat qurban kena makan dan orang lain pun dapat sesuatu untuk dimakan. Okey, kita tengok ayat lain. Cute daripada ayat ni uh, kita lihat terlebih dahulu ya. Kenapa Allah suruh kita makan? Okey, saya nukilkan ulasan Dr. Wahbah dalam Tafsir Al-Munir. Dia kata apa hikmah diperintahkan memakan sebagai daging kurban? Okay. Dia kata, kata Dr. Abah az Rahimahullah, perkara ini dibolehkan untuk menghapuskan tradisi jahiliah yang tidak mahu memakannya dan merasai simpat, simpat empati kepada kaum fakir miskin. Ha, maksudnya orang jahiliah dulu, dia langsung tak makan. Ha, tak boleh. Dia kata, dibolehkan untuk makan maknanya adalah untuk tak sama seperti mana kaum jahiliah yang dulu. Ambil sikit daripadanya. Tapi dia mesti ibadah kurban yang biasa. Kalau kita buat ibadah kurban nazar, memang tak boleh makan. Maksudnya kita pernah dulu bernazar. Kita akan menyembelih seekor kambing. Jadi jadi tahun ini contoh kita uh, kita buat sembelihan nazar. Ha, sembelihan nazar dia tak boleh dimakan. Itu memang 100% dagingnya perlu diberikan kepada orang lain. Okey. Kita lihat dalam kitab fiqh mazhab al-Imam Syafi'i dan dalam mazhab Syafi'i kita nukilkan kata-kata Syekh Muhammad bin Ahmad Asy-Syatiri. Beliau mengatakan adapun yang afdal bagi pembahagian sembelihan kurban yang sunat ialah dengan memberikan sedekah sebahagian besar daripadanya dan meninggalkan sedikit untuk dimakan sebagai mengambil berkat daripadanya. Jadi para ulama mengatakan memang kita buat kalba ni kita ambil sikit untuk kita ma makan. Okey, daripada ayat tadi tu boleh kita letak ringkasan dia. Okey. Kita letak ni lah. Kita ambil dekat sini pembahagian. Okey. Untuk bahagian ibadat kurban tadi tu, kita boleh letak formula seperti inilah. Kita ambil sebahagian untuk kita makan lebihnya kita sedekahkan. Itu yang paling terbaik sekali. Okey. Kita lihat dalam surah Al-Hajj ayat 36. Kita nak cari maklumat bahawa mengedarkan daging kurban tu termasuk dalam istilah memberi makan. Okay, Allah kata, فَكُلُوا مِنْهَا Dan makanlah daripadanya sebahagiannya. وَأَطْعِمُوا Dan berilah kepada orang lain itu makanan. Ah, makan. وَأَطْعِمُوا أَلْقَانِعُ Kepada orang yang tidak meminta. وَالْمُعْتَرُ Kepada orang yang meminta. Okay, siapa Al-Qani' wal-Mu'tar ni? Ha, itu yang para ulama' berbeza pandangan. Ada kata orang yang tidak meminta orang miskin juga tapi dia memang tak minta. Oh ha. Kan kita tahu dia miskin tapi dia jenis tak minta. Tapi ada orang miskin yang dia meminta-minta. Boleh juga. Dua-dua tu kita boleh bagi. Ada para ulama kata yang tak meminta tu merujuk kepada orang yang yang memang dia mampu untuk dia membeli daging-daging dan sebagainya. Okay, kita tengok pembahagian dia. Jadi pembahagian dia adalah satu per tiga untuk makan. Satu per tiga boleh bagi kepada sahabat, kaum karib, kaum kerabat kita, ciran-ciran kita. Dan satu lagi, kita satu per tiga kita boleh ambil sebagai sedekah kepada apa? Kepada orang yang miskin. Okay, tapi paling baik apa? Paling baik, kita bagi semua, kalau ramai orang miskin, bagi semua kepada orang yang miskin. Ambil sikit untuk makan, bagi semua. Okay, jadi dekat sini kita dapat belajar bahawasanya daripada ibadat kurban itu kita termasuk dalam kumpulan manusia memberikan makanan kepada orang lain. Jadi kita tutup pengisian kita pada pagi ini yang mana kita nak melihat kepada bagaimana nak pastikan kita dapat semua kelebihan-kelebihan tadi. Nak masuk syurga, nak ibadat macam cara Nabi, yang kita dapat mendekatkan diri kita kepada Allah. So, cara dia macam mana? Kita kena pastikan ibadah korban yang kita lakukan itu memenuhi beberapa ciri-ciri ini. Yang pertama, mestilah ibadat korban itu ibadat korban yang terbaik. Sempurna. Ha, seperti mana kita telah kaitkan dengan kisah Allah tukarkan anak Nabi Ismail itu dengan satu haiwan yang azim. Haiwan yang besar. Kenapa dalam ibadat ni kita perlu buat yang sempurna? Tak boleh cari yang cacat. Kan? Kalau boleh walaupun umur cukup. Kalau tengok macam kuas kering, lembu tu. Cuba cari lagi yang terbaik. Okay, supaya dagingnya banyak. Kenapa kerana dalam hadis riwayat muslim dinyatakan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam innallaha tayyibun allah ni dia maha baik la yaqbalu illa tayyiban dan allah ni tidak akan menerima kecuali yang baik-baik aja ha, maksudnya daripada sumber yang halal lepas tu kita bagi yang sempurna yang baik allah terima yang baik inilah juga dikaitkan dengan kisah salah seorang anak Adam tadi tu. Sudah pasti Allah tidak menerima mana-mana ibadah korban yang tidak sempurna. Allah hanya menerima yang baik-baik. Tapi dikaitkan juga dengan keikhlasan. Dengan takwa tadi. Itu syarat pertama. Yang kedua, ciri yang kedua, perlu ada keikhlasan yang tinggi. Niat tu kenapa buat? Okay, surah Al-Hajj ayat 37. Okay, Allah mengatakan apa? Layyana lillahi muha muha wala dima'uha daging dan darah binatang korban tu sekali-kali tidak akan sampai kepada Allah. Allah tak perlu apa-apa pun makanan daripada kita. Allah tak perlu pun. Ha, tak sampai pun kepada Allah. Kan? Tetapi yang sampai kepada Allah itu apa? Walakin yanaluhu taqwa minkum. Tetapi yang sampai kepada Allah adalah amal ikhlas yang ada taqwa daripada kamu. Maksudnya kita buat tu memang ikhlas kerana Allah. Kita buat tu kerana mengikuti Nabi, syariat Allah. Kan kita termasuk kumpulan orang yang nak memberikan makanan Buatkan Allah lah. Maka amal itu yang sebenarnya akan naik kepada Allah. Ha, bukan daging tu, bukanlah binatang tu. Kalau zaman dulu tu kita baca cerita yang sebelum ni kan naik benda tu naik ke langit. Disambak oleh api. Okay. Kemudian kita tengok saya nukilkan hadis yang berlaku sejak zaman sahabat dulu lagi. Ada orang buat ibadat korban adalah kerana dia nak dia nak nama. Ha, dia nak nama. Kalau kita buat ibadat korban semak nak dapat undi rakyat pun termasuk. Ha, kalau kita buat ibadat korban kerana kepentingan dunia pun termasuk dalam hadis yang dilarang ni. Apa kata Nabi SAW alaihi wasallam seperti mana kata Afaq bin Yasar? Abu bin Yasal dia pernah tanya kepada Abu Ayub al-Anfari seorang sahabat Nabi Abu Ayub. Dia kata zaman Nabi dulu macam mana ibadat kurban dilakukan? Dia kata oh dulu ada orang buat ibadat kurban seekor kambing untuk satu family dia. Dia kata mereka pun makan hasil kurban tu, mereka pun bagi sedekah. Namun mereka kata ketika itu sudah ada orang-orang yang saling tabahan nasu sehingga membanggakan diri sebagaimana engkau lihat. Banyak kata Abu Ayub, sama kami dulu pun dah ada dah. Mereka saling bangga membangga seperti mana kamu lihat pada hari ini. Jadi bersihkan niat kita dengan sebenar-benarnya Bersih lalu supaya ibadat kita itu diterima oleh Allah SWT Dan uh, satu lagi ni, ini kita sudah maklum lah Iaitu larangan uh, berkaitan dengan memotong kuku, rambut dan sebagainya Bagi orang-orang yang nak buat ibadat kurban Tapi larangan ni bukanlah larangan yang hukumnya haram Tapi larangan yang membentuk makruh untuk dilakukan. Tapi kalau boleh tinggalkan eh, supaya apa? supaya supaya keseluruhan tubuh badan kita ini Allah elakkan daripada api neraka. Takut kalau kita potong kuku kan, kuku tu di kuku tu tak sama-sama ikut kita. Jadi kita nak semua anggota tubuh badan kita ni Allah masukkan kita ke dalam syurga termasuklah kuku kita, rambut kita dan sebagainya. Okey, dan akhir sekali kalau kita nak sedekahkan daging, kita bagilah yang terbaik. Apa yang orang suka. Contohlah, contoh kan. Daripada daging tu, contohlah. Kita dapat bahagian apa. Ha, contoh. Kita kita boleh ambil, kita boleh pilih. Kita nak bagi berapa bahagian pada orang yang Sebab itu, hak milik kita. Okay, tapi waktu kita nak sedekah tu, berilah apa apa yang terbaik daripada bahagian daging tu ataupun kita suka bahagian apa kan kita kata tadi kan kita boleh makan lepas tu kita sedekahkan jadi waktu nak sedekah tu bagilah yang terbaik kalau yang kita paling suka dekat bahagian pada sembelih korban tu itulah kita bagi pada orang Uh, seperti mana Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Amran ayat 92 lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun kamu sekali-kali tidak akan dapat mencapai kesempurnaan buat kebajikan tu sebelum kamu menafkahkan sebahagian daripada apa yang kamu sayangi ni dalam semua perkara termasuklah memberikan daging Korban itu kepada orang lain. Pagi yang terbaik, yang kita suka, bagian kita suka tu lah yang kita bagi kepada orang. Kita akan dapat uh, apa? Se sempurna -se kita akan dapat kesempurnaan dari sudut ibadat itu. Nah ini ini di antara ciri-ciri. Semoga ibadat korban kita pada tahun ini the best, yang terbaik yang pernah kita buat dalam hidup kita kan penuh dengan rasa takwa kita kepada Allah. Kita membesarkan Allah. Syukur kita dapat tunaikan apa? Tunaikan apa? Syariat Allah Subhanahu wa taala. Dan kita doakan juga moga-moga rakan-rakan kita yang lain yang Allah taala uh, tidak lapangkan mereka untuk melibatkan sama dengan ibadah korban ni mereka dapat juga bersama-sama dengan kita apa peluang satu hari nanti untuk melaksanakan ibadah ibadah korban. Semoga tahun ini kita buat ibadah korban dengan penuh rasa iman. Bukan kita sekadar macam uh, majlis tahunan saja. Tapi kita buat penuh rasa iman. Uh, kita teringat uh, bagaimana bagaimana Uh, bagaimana kisah Nabi Ismail, Nabi Ibrahim, Nabi sendiri yang menyebeli kibas tadi kita sebut. Moga-moga uh, Allah menerima amal kita tuan-tuan. Sebab apa tuan-tuan? Sebab dalam hidup kita ni, kita buat apa pun sebenarnya Allah kita nak Allah terima amal kita sebenarnya. Kan? Kita nak Allah terima amal kita. Nah, tapi untuk memastikan amal ibadat korban kita Allah terima, maka pastikan ciri-ciri ini kita penuhi dengan sebaik yang mungkin. Kita tak tahu. Tahun depan mungkin kita tak dapat lagi nak buat ibadat korban. Kita tak tahu. Maka buatlah yang terbaik. Ikutlah bagaimana yang Allah kehendaki. Bagaimana Rasulullah SAW kehendaki. Maka saya rasa memang dah cukup dah habislah. Sebab kita pun dah pukul 10, 1 minit. Kita dah masuk lebih kurang 1 jam. Jadi Alhamdulillah, kita dah belajar beberapa kelebihan melaksanakan ibadah korban. Jadi saya buka kalau ada mana-mana soalan, pertambahan. Yang mampu saya jawab, saya jawab. Kalau tak mampu jawab, saya serahkan ia kepada yang lebih mengetahui, yang lebih alim Tentang persoalan tuan-tuan dan puan-puan Okey Ada apa-apa pertanyaan? Ya, jemaah ya Jika ada apa-apa persoalan -apa, kemuskilan Sila buat pertanyaan kepada ustaz Sila Okey Kalau tiada ya salam tullah wabarakatuh ustaz uh, nak tanya sikit uh, yang ustaz kata tadi uh, apa uh, sebaiknya kita lam, ambil uh, sikit daging yang kita korban tu kan mhm mm uh, macam mana kalau kita korban tempat jauh ustaz oh tempat jauh tu oh, ta'ala alam tempat jauh tu ada keperluan jauh kan maka nak apa macam mana kita kalau kalau boleh dihantar ke hantar kepada kita alhamdulillah lah tapi kalau tak boleh sebab ada ke, ke, ke halangan yang tertentu maka dia dia di luar daripada kemampuan kita Okay. okey ustaz. Ah, uh, ustaz. Ah. Uh, ustaz satu lagi ustaz aa sorry ustaz eh satu lagi boleh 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 Ustaz yang hari-hari raya tu Ustaz kata hari yang paling agung Untuk berkorban hari raya Hari Arifah lah kan? 10 Macam mana kalau Apa ni yang sebelah 12-13 tu Ustaz? Sebelah 12-13 tu juga Merupakan hari-hari Yang memang kita boleh Melaksanakan ibadat korban Dan memang Memang waktu-waktu dia panggil kalau kita baca dalam hadis Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam dia panggil hari-hari tasyrik tu merupakan hari makan, hari minum bahkan hari itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah hari zabahun iaitu hari melaksanakan sebelihan kurban. Uh, ia juga termasuk cuma sudah pastilah 11, 12, 13 tu tidaklah sama nilainya dari sudut 10 hari bulan kerana 10 Dhul Hijjah kan dia termasuk dalam hadis uh, 10 hari yang pertama yang tidak ada mana-mana amalan yang lebih baik daripada 10 hari itu sebab itu ramai orang dia cuba buat 10 hari bulan bagi perhabis <laughs> Uh, tapi tapi kalau kita tak mampu, tak larat nak buat semua, buatlah sebelah hari bulan, buatlah dua bulan, buatlah tiga bulan supaya apa, supaya masyarakat ni dia tahu, oh rupanya boleh buat ya sebelah hari bulan tu ibadah korban. Kalau kita tak buat macam tu nanti, maka takut nanti sunnah adanya sebelah, dua bulan, tiga bulan ibadah korban tu orang tak tahu. Uh, tapi dari sudut, dari sudut, ke, dari sudut Kemampuan kita Dari sudut lebihnya padu Sudah pastilah 10 hari bulan tu Sebab dia Termasuklah 10 yang awal Allah Ta'ala Alam uh, Nabi pernah buat ke Ustaz uh, Untuk 12-13 tu? Um, Wallahu Ta'ala Alam Cuma Di dalam hadis uh, Kita panggil dia macam ni Sunnah Nabi Dia bukan hanya melihat kepada Nabi buat Tetapi sunnah Nabi juga dia melihat kepada apa Nabi cakap. sebab memang ada dalam hadis Nabi kata wa kullu ayamin tashriqi dhabhun. Nabi kata kesemua hari tashriq itu ialah waktu menyembelih korban. Maknanya ia termasuklah dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, dia termasuklah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, Ustaz. Terima kasih banyak-banyak, Ustaz. Okey. Kita cuma jika ada soalan-soalan lain, jika ada kemusykilan mengenai Okey, tadi kemusykilan telah tukar. Jadi Ustaz bagi okay. Assalamualaikum Ustaz bagi pencerahan. Waalaikumsalam. Aha, Waalaikumsalam. Apa yang gelap tu? Sorry. Ustaz bagi pencerahan um, hari Arafah niat dengan apa semua tu. Ha? Ah, ya, puasa, niat puasa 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 niat puasa. Ah kenapa? Kenapa dengan Arafah <tuh> tu? Ah ada orang ada ini kata um, sebab hmm. ah, kita niat pada hari Kamis malam Jumaat niat untuk puasa Arafah besok. Okay. Hari Jumaat lah kan Ustaz Hmm Malaysia berapa hari Arafah Berapa hari bulan Sabtu kan Betul Okay dia begini Dia begini eh Okay Bab berpuasa Ataupun menyambut hari raya Dia sebenarnya Haa uh, bergantung kepada melihat anak bulan. Betul tak itu semua kita faham? Okey. Untuk menentukan bila kita kena bermula berpuasa, bila kita habis berpuasa, kita raya kan? Semuanya bergantung kepada melihat al-hilal anak bulan. Waktu kita kalender kita kalender Qomari bulan. Okey. Melihat anak bulan ni terbahagi kepada dua pendapat. Okay. Pendapat pertama kata melihat anak bulan ini kalau ada negara yang dah lihat anak bulan semua negara lain kena ikut. Contohnya kalau macam uh, kalau macam uh, Arab Saudi nampak nampak anak bulan tu a uh, uh, contohnya contohnya kita macam kita uh, Arab Saudi bila dia raya uh, bila dia ada Al-Adha hari Sabtu kan. Ha, contoh kan. Jadi kalau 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 ada negara yang sudah nampak anak bulan, maka negara lain tu kena follow dia. Ini pendapat pertama. Ha, pendapat pertama ni adalah pendapat yang didukungi oleh uh, kebanyakan para ulama, mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Hambali. Okey. Bahkan majlis-majlis fatwa antarabangsa pun berpegang kepada kena follow Arab Saudi je sebab sebab mereka dah nampak anak anak bulan. Okey. Itu pendapat pertama. Pendapat yang kedua adalah pendapat yang melihat kepada negara itu melihat anak bulan. Maknanya kita tak follow negara lain. Ha, maksudnya kalau negara kita tengok anak bulan kita cerak anak bulan tak nampak maka kita tak bolehlah uh, tak bolehlah kita ikut kita kalau tak nampak anak bulan kita ikut kiraan ha, macam tu ha, faham tak maksudnya maksudnya pendapat kedua ni kata mengikut tempat masing-masing negara masing-masing okey pendapat yang kedua ni dia didokongi oleh mazhab syafi'i kita mazhab kita yang di Malaysia ni yang berpandukan kepada mazhab Syafi'i maka memegang kepada pendapat kedua tapi bukan mazhab Syafi'i saja ini juga pendapat Ishaq uh, Ishaq bin Rawahih pendapat Abdullah bin Abbas pendapat Abdullah bin Mubarak sahabat Nabi Ibnu Abbas dia pegang yang kedua okey pendapat yang kedua ni maksudnya pendapat yang macam kita kata kita jangan ikut Arab Saudi kita ikut kita ikut tarikh kita sebab sebab kita nampak anak bulan lewat daripada Arab Saudi. Arab Saudi dia nampak awal sebab tu dia 9 9 Zulhijah dia itu pada hari Jumaat. Kita pada hari Sabtu. Okey, pendapat kedua ni tu, tuan-tuan, kuat. Pendapat kedua ni dia ada hadis riwayat Muslim ke okay, hadis riwayat muslim ni ada satu kisah Quraib nama nama nama, nama seorang bekas hamba ni, namanya Quraib dia pernah pergi Syam dia pernah pergi Syam Syam tu kita fahamlah Jordan, uh, Lebanon, Syria semua tu dia pernah pergi Syam waktu dia pergi Syam dekat sana ada Muawiyah Muawiyah ni sahabat Nabi yang dia jadi khalifah ketika itu Kan? Jadi waktu dia pergi sana, dia dapati Muawiyah berpuas nampak anak bulan pada malam Jumaat. Dia nampak anak bulan tu, maksudnya nampak anak bulan mereka akan bermula uh, berpuasa tu pada malam Jumaat. Maka Qurayt ni, dia baliklah, baliklah ke Madinah. Okay, apabila dia sampai Madinah, Ibnu Abbas tanya dia, kau dekat Syam tu apa yang berlaku? Maka Quraib dia pun cakap oh dekat sana kan oh Muawiyah ni dia akan dia dah mula dah nampak nak mereka nampak uh, mereka akan mula buat ibadat ni pada uh, pada malam Jumaat dia kata uh, lepas tu Ibnu Abbas kata oi tak kami dekat sini dekat Madinah kami dapati ibadat itu kena mula pada malam Sabtu uh, faham tak lepas tu Quraib ni tanya dekat tanya dekat Ibnu Abbas lah kenapa tak ikut je Muawiyah Kenapa tak ikut je Mu'awiyah? Tentu Ibn Abbas jawab apa dalam hadis riwayat Muslim. Mu'awiyah jawab, tak Nabi SAW memerintahkan kami seperti ini. Seperti ini maksud dia, jangan ikut Mu'awiyah. Maksudnya ikut kepada ru'iyah. Cerapan melihat anak bulan tu masing-masing. Kalau Syam, mereka nampak awal, mereka mulalah. Ha, jadi berdasarkan hadis ini, menunjukkan bahawasanya kita mengikut tarikh kita. Tuan-tuan, dia sebenarnya ibadat puasa hari Arafah ni sebab wukuf di Arafah ke sebab hari Arafah? Saya nak tanya kepada tuan-tuan. Kat situ isunya. sebenarnya puasa sembilan Arafah ni dia mengikut tarikh sembilan hari Arafah. Maknanya sembilan Zulhijjah. Jadi bagi kita semua adalah kita mengikuti negara kita yang sembilan hari Zulhijjah adalah pada hari Sabtu. Maka kita mulalah berpuasa untuk hari Arafah pada hari Sabtu. Bukan pada hari Jumaat. Hadis sahih riwayat Muslim. So lepas ni kalau ada siapa tanya, jawab suruh rujuk hadis riwayat Muslim nombor hadis 1057 kisah kisah Ibnu Abbas yang tidak mengikuti Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu anhu ajmain. Ah ha, dua sahabat pun dia tak ikut. Kan? Ah ha, kat situ menunjukkan bahawa kita di Malaysia mengikut sultan, mengikut pemerintah. Ha, jadi jawapan dia kita puasa hari Arafah mengikut tarikh yang sudah diistiharkan raya itu pada hari Ahad 9 itu 9 Zulhijah maka kita ikut apa yang telah diistiharkan Allahu taala a'lam macam begitu saya sebut tadi berlakunya khilaf di kalangan para ulama Dua-dua ada dalil yang kuat. Wallahu ta'ala alam. Okey. Jelas Puan Kalsum. Terima kasih Ustaz. Sama-sama. Okey. Lagi ada apa-apa. Okay, kita berhentilah dekat sini pada 10 suku. Eh. Okey insyaAllah kita jumpa nanti lagi sekali lagi. InsyaAllah pada dua minggu yang akan datang pada Isnin minggu yang ketiga nanti saya kita kita akan uh, saya akan kongsikan pula uh, bukan bab kelebihan amal kita nak pergi kepada amal-amal yang kita jangan buat kalau sekarang kita buat kita kempen amal buatlah ibadat korban ha. tapi dua minggu akan datang minggu ketiga Isnin kita akan belajar amal-amal jangan kita buat kalau kita buat amal ni kita akan dapat laknat kita akan dapat laknat apa amal-amal itu nantikan perbincangannya pada istin minggu yang ketiga jam 9 pagi anjuran wanita Islam prihatin jazakumullahu khairan semua barakallahu fikum salah silap kalau ada mana-mana jawapan saya bagi tersalah ya Tolong betulkan. Sama ada yang dengar secara langsung ataupun yang mendengar secara rakaman. Tolong betulkan saya, tolong tegur kalau ada mana-mana jawapan saya, penyampaian saya yang tersalah, tolong betulkan. Moga-moga kita semua dapat manfaat, dapat berkat dari Allah Azza wa Jalla. Kita sudahi dengan tasbih kafarah dan saya serahkan kepada Kamaziga jika ada apa-apa pengumuman -apa lanjutan. Subhanallah. Jadi, <tuh> しれかか。